개미들고 투 쓰리 포. 투 쓰리 포. 투 쓰리 포. 원 투. 원 투. Main macam ni ya, 4 bit. Kamu terus 102 ya. Okay.
mengiringi, mengiringi. Ini canggih juga. Kalau macam ni, kalau kau tak apa style. Sudah kan tuan cuma. Tadi ada jenis yang tak ada di sini. Dia tak bagi macam ni. Saya cipu tak ramai orang. Tahun ni tukar, syasrin lah.